Untuk maklumat lanjut, nak tahu pasal produk saya, selain daripada toko-toko jamu, kedai-kedai perubatan, kedai-kedai ubat yang jual ubat kesihatan, anda juga boleh melawat page saya iaitu rosham.com. Dalam tu ada diterangkan pasal produk, pasal ladang saya, macam mana saya buat produk saya, dan anda boleh beli secara online dan juga dapat tengok senarai-senarai di mana pengedar-pengedar saya seluruh Malaysia. Siapa-siapa nak jadi ejen, nak menambah pendapatan, jom kita kongsi sama perniagaan ini. InsyaAllah anda pun dapat peluang menambah pendapatan. Dalam masa yang sama, kita niat macam mana kita nak membantu ataupun memberi sesuatu buat mereka yang teristimewa. Ingat, memberi sesuatu buat mereka yang teristimewa.